Assalamualaikum. Kali ni aku nak tunjukkan CFM rempit 29, 19, 9, 20, 22. Macam biasa homework yang kau buat, Emma ni tertip. Semalam petang Emma dia dah tertip macam ni. Tungkau garis SNR ni high body M15 petang. Jadi market bila buka, kau tak payah nak kejar. Buat korang label petai. Macam ni dia jatuh, kau tak sempat nak ambil, biarkan je, tak apa. Macam ni high dia buat, macam selalu aku cakap, kita tak payah kejar, biar dia buat low dulu. Peduli kan? Kau perhati je. Ini semua kelam kabut nak masuk buat apa. Biar harga tu datang ke engkau. Kita tak peduli, tengok low dekat mana dia buat. Perhati je. Tengok dia buat low kat mana, perhati dulu. Okey, ngam dah ada low 1.490. Biar dia naik, nanti dia retest balik. Baru kau ready untuk masuk. Okey. Tengok, tunggu dia retest balik tak sini. Okey, ngam dia retest. Jadi kat loss kau kat mana? 1.480. Kau akan masuk kat mana? Kau akan masuk dekat 1.500. Macam ni kau masuk. Bila kau masuk macam aku selalu cakap, MACD lepas tu cross up lepas kau masuk. Memang ngam position kau. Yang penting cut loss kau dekat mana? Satu tick je bawah ni. Maksudnya 1.480. Okay? Relax. Kau hold je. Sebab Emma ni tertib. Cantik. Tak payah takut macam ni, tak payah takut. Ini si bodoh yang tiba-tiba buang. Right? Hold je. Ingat macam aku suruh pesan, selagi MA50 atau MA200, insyaAllah position kau dah betul. Tak payah nak takut. Jangan MA50 ni patah ke bawah ni nangis. Memang kita kena cut loss. Sekarang cut loss kita pun kat bawah, apa nak takut? Okay, tengok je. Nanti petang market dah nak tutup, kita keluar lah. Nampak? Korang dah untung. Tengok sudut Emma ni cantik. Hold je. Alright, dah nak masa habis trade, kita keluar dekat 1.930. Tu hijau cair, kita tengok post kita balik. Kau masuk mana tadi? Kau masuk dekat mana? Sini 1.500. Kau TP 1.930. Jadi kau orang untung berapa? 86 tick. Jadi satu tick kau 100, kau dah untung CFM hari ini 8,600. Kalau satu ting kau hanya RM50, kau dah untung berapa? RM4,300. Kalau kau hanya mampu satu ting RM10, kau tetap untung RM860. Jadi agak faham. Assalamualaikum.